Kita ikuti rakaman berita sempanjang bulan Mei 2014. Sebanyak 382 buah kereta lama Volkswagen berhimpun dalam satu program dipanggil Jamboree Volkswagen ASEAN pada 20 Mei lepas. Program itu berjaya menarik penyertaan dari seluruh negara termasuk peserta dari Singapura, Indonesia, Laos, Belanda dan Thailand. Kelantan yang merupakan tuan rumah kepada Jamboree Volkswagen ASEAN 2014 dan penganjuran Jamboree itu adalah bersempena tahun melawat Malaysia 2014. Kemunculan kereta Volkswagen klasik itu menjadikan kawasan sekitar Stadium Sultan Mohammad IV sesak dengan kehadiran pengunjung dan telah dirasmikan oleh Esko Kebudayaan, Pelancongan dan Warisan. Bagi meraihkan genap setahun pentadbiran Menteri Besar Kelantan, satu majlis sambutan dan kesyukuran genap setahun pentadbiran Dasar Membangun Bersama Islam menuju keberkatan, kemakmuran dan kebajikan telah diadakan di Kelantan Trade Center pada 6 Mei yang lalu. Pelbagai acara telah diadakan dan antaranya adalah pameran yang disertai oleh semua pihak berkuasa tempatan di Kelantan dan agensi kerajaan negeri yang lain. Kehadiran pada majlis tersebut dianggarkan lebih kurang 5,000 orang. Solat Zuhur dan solat hajat berjemaah telah diadakan di khemah khas dengan diimamkan oleh Tuan Guru Madrasah Ad-Diniyah Al-Bakriyah, Pondok Pasir Tumbuh. Di Pekalan Cepa, satu majlis anugerah kecemerlangan peperiksaan 2013 untuk meraihkan pelajar-pelajar cemerlang negeri Kelantan telah diadakan di Pusat Tarbiah Islamiah Kelantan, Putik pada 7 Mei lepas anjuran Yayasan Islam Kelantan. Bilangan penerima adalah seramai 1,146 pelajar dan sehingga kini kerajaan telah membelanjakan 3.82 juta untuk meraihkan pelajar-pelajar cemerlang ini dengan sekitar perata 500 hingga 700 ribu ringgit setiap tahun. Sumbangan diberikan kepada semua anak Kelantan sama ada yang menduduki peperiksaan di Kelantan atau luar Kelantan. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kelantan menyampaikan ucapan tahniah pada para pelajar cemerlang serta menyampaikan anugerah kepada pelajar-pelajar Kelantan yang terpilih. Seramai 5 orang saudara baru telah diraikan dalam satu majlis pelepasan umrah saudara baru pada 19 Mei lepas anjuran Yayasan Sultan Kelantan Darul Naim. Majlis tersebut mendapat kerjasama dari Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Kelantan dan juga Majlis Agama Islam Kelantan. Perbelanjaan mereka akan ditaja sepenuhnya sepanjang mereka berada di Tanah Suci. Kumpulan pertama yang akan mengerjakan umrah di Tanah Suci terdiri daripada 5 orang saudara baru orang asal Lodjing, iaitu Bidi Ronggeng, Angah Along, Alang Busu, Muhammad Rizal Abdullah dan Muhammad Johan Hon. Majlis tersebut telah dirasmikan di Masjid Keputeraan Lodjing Gua Musang. Bahagian Pengurusan Teknologi Maklumat Kerajaan Kelantan dengan kerjasama MDEC telah mengadakan seminar kartun dan animasi 2014 dengan temanya Kartun dan Animasi sebagai Medan Dakwah Generasi Kini di Kompleks Kota Darul Naim 20 Mei lalu. Seminar itu telah dirasmikan oleh Yang Berhormat Zaki bin Ibrahim, Timbalan Esko Kerja Raya Infrastruktur, Utiliti dan Teknologi Maklumat. Antara panel yang dijemput khas terdiri daripada Encik Hasan Abdul Muttalib, Bapa Animasi Malaysia, dan Profesor Dr. Mulyadi Mahmud, Timbalan Dekan Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka UiTM. Objektif seminar diadakan adalah bagi memberi kesedaran kepada peserta tentang keupayaan medium ini sebagai elemen dakwah dan mencetuskan pemikiran yang kreatif dalam penggunaan sains dan teknologi maklumat. Sempena Pesta WOW Antarabangsa Kelantan 2014, keunikan Kelantan telah dipersembahkan dalam Dikir Barat, iaitu pertandingan Dikir Barat Antarabangsa di antara Kelantan dan Singapura yang telah berlangsung pada 28 Mei di Pantai Geting Tumpat. Kumpulan Senar Baru Kampung Cicah mewakili Kelantan, manakala kumpulan Dikir Waria Singa mewakili dari negara Singapura. Turut hadir menyaksikan bersama dalam pertandingan itu ialah Meja Besara Datuk Haji Muhammad Anizam Abdul Rahman, Esko Kebudayaan, Pelancongan dan Warisan. Seramai 42 peserta dari 18 buah negara luar telah mengambil bahagian pada Pesta WOW Antarabangsa Kelantan kali ke-32. Manakala peserta tempatan pula lebih 180 orang turut mengambil bahagian. Dianggarkan lebih 100,000 orang pengunjung telah hadir sepanjang festival tersebut berlangsung.
Pesta yang berlangsung selama 4 hari itu mempertandingkan 22 kategori, termasuk acara menaikkan dan membuat beberapa jenis wow, iaitu wow bulan tradisi, wow puyuh tradisi, membuat wow tradisi peringkat kebangsaan dan pertandingan layang-layang tradisi peringkat sekolah menengah serta bengkel wow. Turut hadir bersama Ustaz Datuk Haji Ahmad bin Yaakob dan Datuk Haji Muhammad Fauzi bin Cik Mahmat. Bagi menggalakkan para kakitangan awam yang sihat, satu aktiviti riadah berbasikal penjawat awam telah diadakan 31 Mei lepas. Kayuhan tersebut disertai lebih 500 peserta yang terdiri dari kakitangan awam seluruh negeri dan diketuai oleh Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Haji Muhammad Fauzi Cik Mahmat dan esko-esko kerajaan, selain ketua-ketua pengarah Jabatan Persekutuan dan Negeri. Menteri Besar Kelantan ketika merasmikan program tersebut berkata, aktiviti riadah berbasikal merupakan salah satu faktor membantu mendisiplinkan diri dalam menjaga kesihatan. Kayuhan yang bermula seawal 8 pagi itu dimulakan di Kompleks Kota Darun Naim dan akan berhenti di beberapa lokasi untuk istirahat sebelum berakhir di Pantai Seri Tujuh Tumpat.